A'udzubillahiminasyaitanirrojim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Ibu ayah, ikhwah, akhwat, para pelajar yang dimuliakan Allah Ta'ala semua. Kita sambung pengajian kita, kursus Bahasa Arab Al-Quran dari Zero. Peringkat yang pertama. Tahap yang kedua. Siri yang ketujuh daripada sepuluh siri keseluruhan. Untuk siri yang ketujuh ini, kita buka masing-masing nota daripada muka surat 16. Yang belum ada, nanti boleh dapatkan daripada saya insyaAllah ya. Satu buku modul berharga RM40. Sebanyak apa ni, 52 muka surat lah insyaAllah. Nota-nota penting yang kita akan gunakan dalam pengajian. Uh, siapa yang ikuti dalam YouTube, uh, khasnya daripada Malaysia sahaja. Kalau Indonesia, saya enggak bisa nge-post kisah Naya. Jauh banget. Uh, tapi kalau kalau di Malaysia, uh, boleh WhatsApp saya untuk dapatkan buku 019 3920567. Okey, kita masuk asma khamsah. Uh, ah asma khamsah maksudnya isim yang lima. Isim yang lima ni kenapa dikhususkan lima isim ni? Ada kitab sebut enam, ada yang kata enam tapi yang masyurnya lima sahaja. Ha, lima sahaja kerana kaedah dia agak berlainan daripada jenis-jenis uh, isim yang lain yang kita telah belajar dalam siri-siri sebelum ini. Okey. Jadi siapa yang tak dengar lagi nanti boleh tengok ulangan boleh tengok rakamannya dekat YouTube. channel YouTube Akademi Al-Miftah. Ya, insya Allah. insyaAllah. Ataupun boleh WhatsApp saya dan saya akan berikan link dia, insyaAllah. Jadi Asma' Khamsah ini, dia special dia. Tak, sebelum tu kita terangkan. Asma' Khamsah tu ada lima. Apa lima tu? lima tu Ibu Ayah. Saya tulis sekejap ya. Pertama, abun. Abun. Abun maksudnya ayah. Abun. Kemudian ada akhun. Akhun maksudnya saudara lelaki. Adik beradik lelaki kandung lah. Okay. Kemudian, ataupun saudara lelaki. Ya. Yeah. Kemudian kita ada hamun. Hamim. Hamun maknanya bapa pada mak ataupun bapa pada ayah kita atuk lah maksudnya atuk baik pada mak ataupun baik pada ayah kita dipanggil hamun walaupun kita biasa dengar jadun jadun datuk jadah opah hamun pun uh, boleh disebut sebagai datuk juga belah abah ataupun belah mak okay kemudian kita ada Famun. Uh, famun. Famun maksudnya mulut. Famun mulut. Tapi, uh, tapi uh, untuk jadi di asma khamsah ada cara dia. Kita tak sebut sekarang. Sekarang kita sebut insyaAllah. Yang terakhir kita ada zu. Uh, zu ni banyak kita guna untuk nama orang. Zu. Contoh Zulkifli, Zulfadli, Zulhilmi. Ha, uh, ada banyak nama kita jumpa dengan zu. Pasal tu bukan zul. Zul tu kalau kita dah sambung dengan kalimah seterusnya baru jadi zul. Dia zu saja asalnya. Okey. Ha, kita tak nak bincang detail sangat. Kerana kita belajar ini peringkat basic, peringkat pertama. Ha, cuma tengok dalam contoh yang saya berikan pun, contoh yang saya berikan uh, hanya saya pilih abu dan juga aku. Dan abu dan juga aku. Uh, yang ham, hamun, famun, zu ni saya tak letakkan dalam contoh kerana kita belajar basic. Jadi contoh-contoh daripada hamun, famun dengan zu ni. Terutamanya hamun dengan famun sangat tak banyak kita jumpa. Khasnya dalam Quran. Zu adalah insyaAllah. Ha, uh, Abun, akhun, ha, kita biasa gunakan dalam percakapan kita seharian. Okey, dalam hadis pun banyak kita gunakan abun. Ya. Yeah. Ibu ayah yang dirahmati Allah Ta'ala itu first kali kita tahu lima jenis, uh, lima kalimah isim, kata nama yang dipanggil asma' khamsah. Setakat ini sebelum saya teruskan, ibu ayah yang ikuti pengajian, faham tak semua? Lima ini saja dulu, ada lima ni. Faham kan insyaAllah ya? Okey. Ibu Ayah yang terhormati Allah Ta'ala. Apa spesialnya Asma' Khamsah? Ah, ha. Spesialnya Asma' Khamsah. Ah, ha. Kalau dia nak jadi Asma' Khamsah. Contohnya Abun, Ahun semua ni. Nak jadi Asma' Khamsah. Dia mesti disandarkan pada kalimah seterusnya. Maksudnya, Ha, contoh kita kata Abu Muhammad. Maksudnya ayah Muhammad. Ha, dia tak boleh ayah saja, tak boleh bapa saja. Kita sandarkan kepada sa, uh, kepada satu benda yang lain. Abu Muhammad, bapa kepada Muhammad. Ha, ketika uh, jadi syarat pertama, kita nak ah uh, asmaul khamsah ini abun akhun dan kawan-kawan dia nak jadi asmaul khamsah, dia mesti bersandar kepada kalimah seterusnya. Jadi yang belajar bahasa Arab dipanggil dia mesti jadi mudhaf, dia mesti idhafah. Ha, jadi abu itu mesti jadi mudhaf, kalimah seterusnya jadi mudhaf ilaih. Okey, mudhaf mudhaf ilaih barulah barulah kalimah abun tadi layak jadi asma' khamsah. Bermakna kalau abun saja dia bukan asma' khamsah. Haza abun. Ini bapa. Ha, jadi bukan asma khamsah. Tapi kalau ini bapa kamu. Haza abuka. Baru. Ha, baru jadi asma khamsah. Kerana dia disandarkan pada kalimah seterusnya. Ini adalah ayah kamu. Haza akhuka. Ini adalah saudara lelaki kamu. Okey. Ibu ayah jadi syarat dia mesti disandarkan pada kalimah seterusnya. Faham tak? Ha. Faham Ibu Maimunah? Faham. Ibu Sofia Faham. Yang lain? Ibu Zanita? Faham. Puteri Naldrah? Faham. Bagus. Yang lain Ibu-Ibu, kalau ada yang tak faham nanti boleh dengar balik rakaman insyaAllah ya. Okey. Kemudian, haa, itu satu. Okey. Jalan si borang semua ya. Assalamualaikum Ibu Mazoh, masya-Allah tabarakallah. Ibu Ayah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala dia ada syarat-syarat lain, tapi itu perbahasan yang agak tinggi. Untuk peringkat basic cukup Ibu Ayah tahu untuk abun akhun sampailah kepada zum untuk dia menjadi asmaul khamsah dia mesti disandarkan pada kalimah yang lain ha, itu saja cukup untuk peringkat basic boleh buaya ya jadi macam saya tulis dekat dekat contoh ni abu Muhammad ayah kepada Muhammad abu Ahmad ayah kepada Ahmad Mungkin timbul persoalan, Ustaz kenapa Muhammadin dal bari bawah, Ahmad dal bari atas. Ha, itu kita belum masuk perbincangan dia. Ha, kita akan bicara nanti pada mungkin pada peringkat-peringkat yang akan datang. Okey. Ha, pada peringkat yang lebih tinggi kerana perbahasannya memerlukan uh, kemahiran dan pengetahuan yang baik mengenai kata-kata nama yang kita dah belajar dalam nota 15 nota 15 iaitu pada muka surat 15 dan 16 ok jadi itu kita akan belajar pada masa yang akan datang setelah ibu ibu ayah yang ikuti pengajian dengan istiqamah faham dulu nota-nota yang diterangkan aku ah, Sama lah aku kalau akhun saja, akhun saja maksudnya saudara lelaki. Haza akhun. Ini saudara lelaki. Tapi uh, kalau kita kata ini saudara lelaki, buaya. Saudara lelaki. Adakah sekarang saya sedang menyambungkan kalimah akhun itu kepada sesiapa? Ini saudara lelaki. Ada tak saya sambungkan dengan siapa-siapa? Tak ada. Uh, jadi bila tak ada, kita kata akhun saja. Saudara lelaki nak kira abang ke adik ke tak kisah. Tapi kalau saya kata ini adalah saudara ataupun ini adalah abang kepada Umar. Adakah saya nak sebut haza akhun Umar ataupun haza akhu Umar? Mana yang betul pertama ke yang kedua? Haza akhun Umar ke haza akhu Umar? Pertama ke yang kedua yang betul? Yang kedua betul yang kedua. ibu Yang kedua betul ibu Okey ibu kenapa yang kedua tu betul siapa nak jawab dengan suara Kenapa yang kedua tu betul Ahu Umar kenapa yang kedua tu betul ibu ya? Boleh jawab dengan suara terus bagi kita dengar Ibu Mahzum ya Ikut contoh Ustaz bagi tu Oh ikut contoh ni macam tu lah tapi uh, tadi ada point dia Okey ibu Mahzum mana, okay. terima kasih ibu Mahzum yeah. ya Ibu hmm. Maimunah boleh boleh jawab dengan suara insyaAllah. Oh ya, yeah, sorry, sorry. Ibu Sofia. Ibu Sofia dah buka dulu, Ibu. Sorry ya. Eh. Ibu Sofia dah buka suara dulu. Okay, Ibu Sofia apa jawapan Ibu? Kerana dia telah menjadi idofah kepada Abu tu. Abu tu ada idofah dia. Abu jadi mudof. Eh, ha. idofah dan satu lagi mudof ilaih ha, Ah, bagus. okey Jadi Ibu Sofia sebut dari segi istilah. Istilah dia kan. Ibu Sofia sebut dari segi makna makna dalam bahasa Melayu idafah ah, tu apa supaya orang yang dia, belajar dia, faham. Ya, yeah, dia ada sandarkan kepada kalimah Bagus. lain. Bagus. tu maksudnya kita idafah tu sandaran. Bagus ibu. Alhamdulillah. Ha, nanti insya-Allah saya pun dah belajar edit-edit video sikit ni buaya. Ha, masih jaga mak saya kat hospital ke tengok-tengok mak saya belajar juga nak edit-edit video ni kan nak buat rakaman tak boleh ha, jadi insyaAllah lah Uh, bila saya upload video ni dekat YouTube adalah edit-edit sikit. Saya tambah sikit apa ni, dia punya tulisan-tulisan mudhaf tu apa benda, idhafah tu ejennya macam mana. Uh, mudah-mudahan lebih menarik lah. Uh, <laughs> orang pondok nak nak cuba uh, cuba belajar buat video YouTube yang lebih baik insya-Allah. Ibu ibu ayah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Jadi hamun tadi apa dia makna hamun tadi saya kata? Siapa nak jawab? Hamun tadi apa? Ha, okay, ibu bangun lah. Datuk. Datuk atau Pak cik je. <laughs> ha. Ha, bukan bapak saudara, bukan pak cik. Datuk, Datuk betul, maksudnya bapa kepada ayah kita ataupun bapa kepada mak kita. Nah, ha, supaya lebih jelas. Ha, cuma ini bukan perbahasan yang kita nak fokus sangat. Cuma nak tahu makna saja ibu ya. Okay. Jadi tak. Ah ha, sama ibu. Jadi ibu, ibu ya, kalau saya nak kata ini uh, bap, ini adalah bapa uh, ini adalah bapa kepada ibu kamu. Ah uh, macam mana Ini adalah bapa kepada ibu kamu. Dalam bahasa Arab nak sebut macam mana? Ah uh, ini tambahan sajalah. Uh, siapa nak tahu pun tak apa, tak tahu pun tak apa. Contohnya apa ibu Mansur? Ah sahamun. Umuka atau umuki. Eh tak bukan ni tu ibu. <laughs> okay, eh. mungkin uh, bukan bukan. Dia kita dia akan jadi haza hamuka. Uh, dia kena ikut kaedah ni, ikut kaedah asma khamsa tambah waw. Haza hamuka. Akan jadi macam tu. Okay. Jelas ibu ayah semua? Okay. Ini tambah waw ya Ustaz. Ah um, tu um, dah, um. ah nanti ibu dengan beli rakaman sebab tadi ibu terlewat sikit ibu terlepas dengar kaedah dia nanti ibu dengar beli rakaman ibu komen kat YouTube nanti insya-Allah ibu ya ah, ibu mazum insya-Allah boleh faham dengan baik bila dengar rakaman seterusnya ibu ya famun famun maksudnya mulut ah untuk famun ibu ya jangan pula sebut famuka salah ah untuk famun uh, ingat ibu ayah, ya untuk famun masa kita nak sandarkan kepada uh, kalimah lain nak jadikan dia asma khamsa mim ini kita buang kita buang mim mim ni kita buang dan fa ni tukar pada baris depan fa tukar baris depan mim ni kita dah buang gantikan dengan waw jadilah fuka fuka mulut kamu hadza fuka ini mulut kamu. Ustaz. Dah jarang jumpalah ustaz. Ha, tak apalah. Pasal tu saya kata saya tak saya tak nak bincang pasal Hamun, pasal famun ni dengan detail kerana kerana bukan kita punya uh, bukan kita punya kepentingan sekarang. Ah uh, belum, belum jadi Prioriti kita untuk kelas-kelas awal ni. Ha, tapi zu, uh, zu walaupun saya tak tulis dalam contoh tapi zu ini memang banyak kita jumpa. Ha, tapi jangan nampak zu je terus mak, terus jadikan dia sebagai asma khamsah. Ha, ini zu yang memberi makna uh, orang yang memiliki. Orang yang memiliki. Kepunyaan. Apa ibu? Kepunyaan. Ah ha, bukan ibu. Kepunyaan. Ah ha, kepunyaan. Okey kepunyaan pun boleh tapi kita kata zul memberi makna orang yang memiliki tuan punya. Okey contohnya zul fad nama orang zul fadli orang yang memiliki kelebihan. Zul fadli orang yang memiliki kelebihan. Apa ni zul kifli orang yang ada tanggungjawab. Zul kifli Zul Hasan. Ada orang nama Zul Hasan. Orang yang memiliki kebaikan. Ha, jadi Zul ni dengan makna orang yang memiliki maka dia jadi asma' khamsah. Okey. Jadi antara lima ni yang biasa kita jumpa sebagai asma' khamsah adalah Abun, Akhun dan Zul. Ha, cumanya Zul ni dah memang ada wow dia. Zul dah memang ada wow dia. Abun dengan Akhun Ha, untuk jadi asma si khamsa dia kena sandarkan pada kalimah lain dan bila kita sandarkan pada kalimah lain barulah ada tambahan wow kat situ. Kenapa? Ah uh, tambah wau. Wow. Ha, itu kita belajar dari uh, dari segi ilmu nahu yang kita tak belajar lagi sekarang. Tu i'rab e alamat i'rab. E Pasal tu ada tak? Kadang-kadang dengar Abu Hurairah Kadang-kadang baca hadis an Abi Hurairah. Kejap Abu. Kalau sebelumnya an an Abi Hurairah. Kejap Abu kejap Abi. Kadang-kadang Aba. Aba Hurairah. Ha. macam Nabi, Nabi ayah kepada Siti Zahar, Fatimah Zahra Fatimah Az-Zahra. Orang panggil Nabi ya Aba Az-Zahra. Ya Aba Az-Zahra. Ya Aba Bakar. Ya Aba Hurairah. Ha, itu baca Abah. Ha, kita tak bincang di sini kerana kita belajar masih di peringkat paling basic. Jadi perbincangan kita pada malam ini ibu-ibu semua boleh faham setakat ni. Saya, saya minta lagi uh, tolong berikan respon. Ibu Sofia faham? Ibu Maimunah faham? Puteri Nadrah bagus, faham? Ibu Zanita faham, masya-Allah. Ha. Jadi contoh macam uh, Puteri Nadrah uh, untuk kelas malam ni uh, Rasa macam mana? Rasa seronok tak belajar? Uh, seronok Ustaz Okey, bagus. Jadi ada banyak lagi video-video berkaitan bahasa Arab yang Ustaz dah upload dekat uh, Ustaz punya channel Akademi Al-Miftah uh, Jadi itulah syurga bagi peminat, pencinta bahasa Arab Puteri Nadrah boleh cari dan tengok apa sahaja video bahasa Arab yang ada dah ikuti nanti boleh komen insyaallah ya subscribe dan komen dan boleh share pada kawan-kawan share pada kawan-kawan uh, supaya mereka pun dapat manfaat insyaallah okey ibu-ibu yang lain pun sama kalau bermanfaat tolong sharekan video-video ni yang kita buat rakaman kursus kita terutamanya supaya ramai lagi yang sebenarnya suka belajar bahasa Arab tapi takut nak belajar takut berat-berat kan jadi biar dia orang belajar daripada awal lagi Mudah-mudahan sebab kita kongsikan tu orang yang belajar jadi minat kemudian sampai dia faham bahasa Arab dan dia faham Quran amal-amalan dia yang dia buat tu asbab daripada mula-mula belajar bahasa Arab ni dapat pada orang yang menyebarkan. Ha, InsyaAllah ibu ayah ya. Dan Alhamdulillah ibu ayah sejak saya mula belajar mengenai cara orang dapat tengok video kita dekat YouTube ni Alhamdulillah dalam 2 minggu Uh, dalam sorry dalam seminggu lebih daripada 2000 dah saya tengok tadi dah naik sampai 8,500 setengah dah uh, yang subscribe kerana mereka minat untuk belajar bahasa Arab mudah-mudahan ramai lagi yang berminat insyaAllah Ibu Ayah ya ok setakat itu sajalah Ibu Ibu Ayah semua doakan insyaAllah kita jadi asbab orang minat pada bahasa Al-Quran dan kita pun dapat pahala sama-sama insyaAllah اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. Assalamualaikum. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.